Baik. Assalamualaikum dan selamat petang semua. Terima kasih sebab datang awal untuk sesi perbincangan kumpulan kita hari ini. Tajuk kita sangat menarik, iaitu hubungan antara kemahiran mendengar dan bertutur dalam komunikasi berkesan. Saya rasa tajuk ini penting sebab ramai orang boleh bercakap, tapi belum tentu mereka mampu berkomunikasi dengan baik. Kadang-kadang orang yang mahu didengar bukan diceramahkan. Jadi sebelum kita masuk yang lebih mendalam, saya nak tanya pendapat umum lah dari daripada kamu semua. Bagi korang, apa maksud sebenar kemahiran mendengar dan kemahiran bertutup? Ha, baik, saya mulakan dulu perbincangan kita. Bagi saya lah, kemahiran mendengar ni bukannya sekadar dengan bunyi atau suara. Batas tetapi untuk memahami apa mesej yang nak disampaikan Kadang-kadang kita dengar Tapi tak betul-betul faham pun Apa sebab kita sibuk fikir balas apa Betul tu Saya pun pernah baca tentang satu artikel Katanya manusia boleh bercakap kira-kira 150 patah petang seminit Tetapi otak kita boleh memproses lebih daripada 450 patah 400 patah kataan seminit. Maksudnya, bila kita mendengar seseorang itu bercakap, sebenarnya otak kita ada masa terluang. Tetapi malangnya, masa itu kita guna untuk fikir benda lain, bukannya untuk fokus. Itu sangat menarik Adam. Dalam teori komunikasi interpersonal pun disebut perkara yang sama. Ada lima tahap mendengar iaitu mendengar secara pasif, mendengar secara selektif, mendengar dengan empati, mendengar dengan, dengan kritikal dan mendengar dengan aktif. Tetapi kebanyakan orang hanya berada pada tahap pertama iaitu mendengar secara pasif. Bila kita mendengar aktif ni barulah pertuturan kita akan lebih bernas dan bersambung dengan mesej sebenar yang didengari. Saya suka poin kalian semua. Jadi dari sini kita boleh nampak yang mendengar bukan aktiviti pasif. Ia yes, sebenarnya satu kemahiran mental dan emosi yang perlu dilatih Sekarang, cuba kita kaitkan dua kemahiran ini Bagaimana mendengar dan mempengaruhi cara kita bertutur um, Adam, kali ikut pengalaman awak sebagai ketua kumpulan masa projek sebelum ini Macam mana mendengar memainkan peranan dalam komunikasi kumpulan? Hmm. Masa itu, saya belajar satu-satu Iaitu Jikalau saya terlalu cepat bercakap Kadang-kadang saya akan terlepas pandang idea ahli lain Apabila saya mula duduk dan dengar dahulu Barulah saya sedar bahawa banyak idea yang sebenarnya Lebih baik daripada idea saya sendiri Contohnya, semasa projek Bahasa Melayu lepas Saya nak buat slide yang padat dengan teks Tetapi Azahan berkata bahawa seeloknya Gunalah gambar dan poin ringkas Mula-mula saya rasa seperti tidak perlu Tetapi apabila saya dengar semula alasan dia Baru rupanya itu lebih memudahkan audiens atau penonton Jadi hasil akhir pembentangan kelihatan lebih menarik Itu merupakan contoh yang terbaik Adam Kadang-kadang bila kita dengar dengan betul Kita bukan saja menghormati cara orang lain menyampaikan sesuatu tetapi kita juga belajar dari pandangan mereka dalam komunikasi menengah itu tanda kita terbuka Selain itu, apabila kita mendengar, kita juga belajar cara orang lain bertutur secara tak langsung. Kita meniru struktur, intonasi dan gaya mereka itu. Sebabnya, orang yang banyak mendengar biasanya lebih pandai bercakap. Saya pernah dengar perbahas Inggeris yang bermaksud, kita kena dengar dua kali lebih banyak daripada kita bercakap. Saya setuju. Dalam dunia hari ini, ramai orang nak bercakap tapi tak ramai yang nak mendengar. Tapi hakikatnya Bila kita mendengar dengan baik Kita bertutur dengan lebih berkualiti Pertuturan yang baik bukan tentang banyak bercakap Tapi tentang menyampaikan mesej yang tepat Saya teringat satu perkara Gaya mendengar setiap orang sebenarnya berbeza Ada orang suka mendengar secara senyap Ada yang suka menyampuk untuk tujuan mereka faham Korang rasa gaya mana yang lebih berkesan? Saya jenis yang akan mendengar dahulu Baru saya akan respon Tetapi kadang-kadang Orang salah anggap saya tak berminat Sebab saya senyap Hakikatnya saya tengah menghadap Apa yang sedang diperkatakan oleh dia oh, Saya betul Saya juga tertarik Adam Kalau saya dengar sesuatu yang menarik Saya akan terus potong Dan tanya Tapi saya cuba kawal Supaya tak ganggu aliran orang lain ketika bercakap Sebenarnya, dua-dua gaya boleh berkesan bergantung kepada konteks. Dalam situasi rasmi, lebih baik kita menunggu giliran kita. Tetapi, dalam perbualan santai, menyamput dengan sopan boleh menunjukkan bahawa kita ini seorang yang aktif yang mendengar. Betul! Jadi, gaya mendengar juga perlu disesuaikan dengan suasana dan inviti individu yang kita hadapi. Sekarang, mari kita kongsi contoh situasi yang sebenar yang menunjukkan nombor ini. Azhar, mungkin awak boleh mula dahulu. Baiklah, contohnya masa saya bekerja sambilan di kafe, kadang-kadang pelanggan minta pesanan yang agak kompleks macam teh ais kurang manis tapi susu lebih sikit. Kalau saya tak dengar betul-betul, saya akan buat silap dan pelanggan mungkin akan marah terhadap saya. Tetapi, bila saya mendengar dengan penuh tumpuan, saya boleh ulang semula untuk pastikan betul sebagai contohnya jadi teh ais kurang manis tapi tambah susu ya pelanggan akan rasa dihargai sebab saya betul-betul faham dia itu contoh mendengar aktif yang menjadikan pertuturan kita pertuturan kita lebih tepat contoh yang baik Azhar saya pun ada contoh juga semasa saya menjadi pengacara majlis di sekolah saya dahulu saya perlu mendengar arahan teknikal daripada guru dengan teliti kalau saya tak dengar dengan baik, saya mungkin sebut nama tetamu penghormat dengan salah. Itu boleh jadi sangat memalukan. Jadi, apabila saya mendengar dan mencatat setiap maklumat, pertuturan saya akan menjadi lebih yakin dan lancar. Saya juga suka contoh heretik macam ini. Dalam dunia profesional pun sama. Contohnya, dalam temuduga kerja, calon yang mendengar dengan teliti soalan penemuduga akan menjawab soalan dengan lebih relevan Tetapi Kalau dia tak dapat dengar dengan betul-betul Dia mungkin akan menjawab Perkara yang lain Itu dapat menunjukkan mendengar Sangat menentukan kualiti Betul-betul Saya juga teringat masa saya Sertai pertandingan pidato IPG tahun lepas Saya seorang juri tegur Sebab saya terlalu fokus Nak cakap sampai tak perasan Our gains mula hilang kemampuan. Lepas tu saya belajar untuk mendengar dengan mata. Maksudnya tengok reaksi mereka lah. Bila nampak mereka bosan, saya ubah nada suara dan tambahkan contoh. Itulah keseimbangan antara mendengar dan bertutur. Dua-duanya berjalan dengan serentak. Okey, jom kita buat simulasi kecil. Saya nak tengok sejauh mana kemahiran mendengar aktif kita. Um, Adam, awak jadi penutur. Azhar, jadi pendengar, ceritakan satu situasi pendek Dan Azhan kena ulang semula isi utama selepas itu Baik, saya akan menceritakan pengalaman saya semasa saya menjadi pengacara majlis Ada satu kali ini, saya hampir sebut nama VIP dengan salah Sebab tak dapat mendengar betul-betul arahan guru Nasib baik saya dapat semak semula sebelum naik ke pentas kalau saya tak silap, maksud awak ialah mendengar dengan betul-betul arahan penting boleh elakkan kesilapan semasa bertutur. Betul ke, Adam? Ya, tepat sekali Azhan. Itulah maksud saya. Wah, hebat. Itu contoh mendengar aktif yang baik. Ulang balik isi untuk arahan kefahaman. Betul. Dan aktiviti ini tunjuk yang komunikasi bukan tentang cepat bercakap, tapi tentang memastikan message betul-betul difahami. Hmm. Saya merasakan bahawa hubungan mendengar dan bertutur Bukan hanya kognitif, Tetapi juga secara emosi Apabila kita benar-benar mendengar seseorang itu Dia akan rasa difahami Itu dapat menciptakan hubungan emosi yang mendalam Dalam komunikasi interpersonal Ini disebut Empathic Listening Iaitu mendengar dengan empati Contohnya Apabila kawan kita sedang kecewa Kita tidak perlu memberi nasihat yang panjang Cukup kita dengar dan beri nasihat seperti Saya faham perasaan awak Betul Adam Kadang-kadang dalam hubungan persahabatan pun Masalah boleh jadi besar Sebabnya salah faham komunikasi Sebagai contoh Saya pernah bergaduh dengan kawan Sebab mesej whatsapp Disalah tafsir Kalau kami duduk berbincang dengan betul-betul Nada dan maksud Benda itu takkan jadi besar Berdengar dengan niat untuk memahami Bukan untuk membalas itu adalah kuncinya. Saya pernah baca teori oleh Carl Rogers. Dia berkata bahawa mendengar empatik boleh menjadi satu terapi. Apabila kita mendengar tanpa menghakimi, orang lain akan merasa selamat untuk berkongsi. Dalam situasi itu, pertuturan kita boleh menjadi lebih lembut dan berhati-hati. Saya merasakan bahawa ini penting untuk kita menjadi guru nanti kita perlu mendengar pelajar dengan sabar supaya mereka berani meluahkan masalah mereka kepada kita. Saya suka semua pandangan tu. Jelas bahawa kemahiran mendengar bukan sekadar untuk faham isi tapi juga untuk faham perasaan. Tuturan pula ialah cara kita memberi respon kepada perasaan itu. itu. Jadi, kalau mendengar dengan empati, bertutur pun jadi lebih berhemah. Kalau kita fikir, sekarang terdapat banyak masalah komunikasi yang berlaku di media sosial Orang cepat marah sebab baca atau mendengar dahulu niat sebenar penulis Contohnya, seseorang menulis dengan hanya bergurau Tetapi orang lain ambil serius sebab tiada nada suara Ya, itu sebab komunikasi digital susah dan susah untuk menafsir emosi dalam message teks, tiada intonasi, tiada bahasa badan Sebab itulah pentingnya bertutur secara langsung Bila melibatkan perkara penting Saya setuju Azhar Dalam mesej WhatsApp Saya selalu menambah emoji senyum Sebab saya ingin menunjukkan bahawa saya tidak marah Itu pun satu bentuk bertutur Bukan lisan untuk membantu pendengar Memahami nada sebenarnya jadi, boleh kita simpulkan bahawa mendengar dalam dunia digital memerlukan kemahiran tambahan Iaitu, membaca konteks dan menilai niat di sebalik kata-kata. Okey, sekarang kita masuk bab cabaran. Kita semua tahu teori ni dah bagus, tapi idealitinya susah nak diamalkan. Um Azhan, apa cabaran utama bila kita cuba jadi pendengar yang baik? Saya rasa gangguan persekitaran yang mungkin menjadi mis mising macam telefon bergetar atau fikiran sendiri yang melayang. Kadang-kadang orang bercakap Tapi kita fikir pasal benda lain Cara nak atasi Saya akan mencontohi Eye contact dan ulang balik Apa yang dia cakap sebagai contoh Oh masa awak tadi Itu bantu saya untuk lebih Kekal fokus Saya pula Merasakan bahawa cabaran utama Ialah ego Iaitu apabila kita yakin bahawa kita betul Kita susah untuk mendengar Pendapat orang lain Tetapi atau oh, bila kita mula menurunkan ego dan membuka minda kita kita mendapat idea baharu yang kita mungkin tidak sangka saya setuju dengan Adam ego dan tergesa-gesa memang musuh utama pendengar dalam kumpulan kadang-kadang kita sibuk untuk menunjukkan kita tahu segalanya tetapi bila kita dalam dalam masa yang sekejap dan betul-betul mendengar kita belajar sesuatu yang baru setiap kali. Saya rasa satu lagi cabaran ialah perbezaan budaya dan bahasa. Kadang-kadang nada atau gaya pertuturan orang lain membuat kita salah tafsir. Jadi mendengar dengan konteks budaya juga penting. Dalam komunikasi berbilang kaum, mendengar dengan hati terbuka sangat membantu. Tetapi saya terfikirkan tentang sesuatu Kadang-kadang terlalu banyak mendengar pun Boleh jadi satu masalah Contohnya dalam mesyuarat Kalau kita asyik mendengar dan tidak bercakap langsung Orang mungkin anggap kita ini seorang yang fesis Betul juga Jadi untuk menyeimb untuk menyeimbangkannya Mendengar bukan bermaksud diam Tetapi apabila kita mengetahui sesuatu tu Bila dia sesuai untuk bercakap saya rasa komunikasi yang berkesan ialah apabila kedua-dua pihak saling memberi ruang. Kalau semua bercakap serentak, tak ada siapa yang ingin mendengar. Tetapi kalau semua mendengar sahaja, tiada mesej yang ingin disampaikan. Ha, nah, itulah keseimbangan yang kita nak capai. Mendengar dan fokus, bertutur dengan bijak. Baiklah, sebelum kita tamatkan perbincangan, saya nak minta setiap orang simpulkan dalam satu simpulkan um, apa hubungan utama antara mendengar dan bertutur. Bagi saya, mendengar adalah akar kepada pokok komunikasi dan bertutur adalah batang serta daunnya. Jikalau akar tidak kuat, maka batang akan tumbang. Tanpa mendengar, pertuturan akan menjadi sesuatu yang kosong dan tak bermakna. Saya pula nampak hubungan ini macam larian berpasukan. Mendengar ialah pelari pertama yang memberi baton dan bertutur pula merupakan pelari kedua yang teruskan perjalanan mesej. Kalau baton itu jatuh, mesej pun akan hilang. Saya melihatnya dari perspektif teori. Mendengar menyediakan maklumat, bertutur, menyebarkan maklumat. Apa pindah kedua-duanya digabung? barulah komunikasi dapat mencapai feedback loop yang sempurna iaitu satu kitaran komunikasi dua hala yang lengkap Saya setuju dengan semua pandangan kamu semua Kesimpulannya, mendengar dan bertutur ibarat dua roda basikan Kalau satu berhenti, basikal uh, basikan akan bergerak Komunikasi yang berkesan hanya wujud bila kedua-duanya seimbang kita mendengar dengan teliti, dan kita bertutur dengan penuh makna. Terima kasih semua. Perbincangan hari ini sangat bernilai. Saya yakin kalau kita amalkan dua kemahiran ini, bukan sahaja kita jadi komunikator yang baik, tapi juga insan yang lebih memahami orang lain. Sebelum kita tutup sesi ini, saya nak setiap orang kongsikan satu perkara baru yang mereka pelajari daripada perbincangan hari ini. Belajar bahawa mendengar bukan tanda pasif, tetapi tanda untuk dia menjadi seorang yang matang Orang yang boleh mendengar dengan sabar sebenarnya lebih kuat mengawal diri Saya pula belajar bahawa cara bertutur pun bergantung kepada bagaimana kita mendengar Apabila kita faham dengan hati, cara kita bercakap juga akan menjadi lebih berkembang Saya sedar bahawa komunikasi yang berkesan bukan hanya tentang ini tapi tentang emosi dan persefahaman Kadang-kadang macam perkataan hmm atau anggukan kecil pun dah cukup buat orang untuk memahaminya. Dan saya sendiri belajar bahawa peranan seorang pendengar sama pentingnya dengan penutur. Tanpa pendengaran baik, tiada makna untuk kita bertutur. Sekian itu saja. Sekian itu saja daripada kumpulan kami. Sebelum kami mengakhirinya, saya ingin bertanya Azhan Apakah kemahiran faedah kemahiran mendengar? Baiklah hadap. Kemahiran mendengar amat penting untuk kita menguasai kerana ia membantu kita untuk memahami maklumat dengan lebih tepat, melahirkan hubungan interpersonal serta melahirkan individu yang lebih berdisiplin serta berfikiran terbuka. Ia bukan sahaja melahirkan individu yang cemerlang, tetapi kita juga dapat melahirkan komunikator yang beretika serta melahirkan individu yang lebih bertanggungjawab sebelum itu, apakah kepentingan untuk kita menguasai kemahiran bertutur pula ada? Soalan yang bagus, Azhar. Kemahiran bertutur adalah asas komunikasi yang berkesan. Ianya dapat membantu kita dalam bidang akademik, profesional dan dalam hubungan interpersonal yang kukuh. Ianya dapat membantu kita untuk meningkatkan keupayaan interaksi sosial, menyuburkan keyakinan diri dan dalam penyampaian idea dan maklumat yang tepat serta jelas. Sekian, setakat itu sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.